soalan kedua ke tu berniat jahat dan tidak ada langsung dengan dana pilihan raya, itu boleh saya sahkan 100%. Kalau tak 100% pun 120%. Yang kedua, apa yang berlaku ialah pra pendaftaran dengan kita berhubungan dengan SPR supaya SPR mengemukakan data, dan sebenarnya data-data itu adalah data awam yang boleh dibeli, iaitu maklumat, dan kita daftarkan sebagai pra pendaftaran. Sebab itu, bagi mereka yang telah dapat pra pendaftaran, mereka perlu mengesahkan dengan gambar selfie, gambar IC dan sebagainya untuk mengesahkan pendaftaran-pendaftaran tersebut. So the moment mereka mengesahkan, jadi mereka termaktub dan terangkum di dalam sistem tersebut. Tapi saya minta nanti pihak yang terbabit untuk memberikan kata-kata bagaimana akses publik kepada polisi yang belum sempurna tu. Sepatutnya polisi itu akan diserahkan kepada para penerima untuk dapat. Yang berlaku ialah pra pendaftaran supaya kita tidak mendaftarkan one by one sebab dia mengambil masa yang panjang. Dan seingat saya, dalam ISCO telah dibentangkan oleh pihak ISCO yang berkenaan, iaitu Yang Berhormat Dato' Tang sebelum ini, kita telah berhubung dengan SPR. Dan SPR sebutkan apa yang ada dalam data pemilih itu boleh digunakan dan kita ambilkan mengikut tahap umur tertentu. Tapi pihak ini akan jelaskan dan kita akan memantapkan kawalan kita, terutamanya jika berlaku sebarang pelanggaran terhadap PDPA dan sebagainya. Tetapi apa yang berlaku ialah pra pendaftaran. Jadi kalau tak nak, maknanya tak payah ambil polisi ataupun tak perlu untuk ambil data dan sebagainya. Keuntungan dana pilihan raya ini adalah tuduhan berniat jahat walaupun diletakkan dalam bentuk soalan. After all, itu perlindungan. Nilainya mungkin RM2 ke RM3 per hit yang dibuat oleh pihak kerajaan negeri. Saya kena pihak pemaju ataupun pihak pengendali akan mengeluarkan statement.